Ya ilah Allah. Hi Dolly. Wow, very fast, huh, you? Can you hear me? Hi Haris, can you hear me? Yes, I can. Okay. So, do you manage to get into the YouFuture website? Okay, so I have to type that HTTP semua tu lah ya. I have given you a link. Just press the link and then it will bring you to that site. Okay. I go now to the link. Actually, I have to check whether I'm recording it because some of us cannot join. So okay. I'll be putting it up for reference of all. For all who have attended and obviously for those who have not attended. Okay. Let me just log into the. Can you show me the link? The link in the WhatsApp. Because I'm on my handphone, I can't go back to the link lah. Lemak, macam mana ni? Do you have your WhatsApp? Do you have your WhatsApp open? From the handphone. WhatsApp. So you our group, and then you can see the link. Link Island Portal.
Jap. I think I can go to WhatsApp. Yeah. So otherwise, you just search for UFuture. Type in Google for UFuture. All right, I think I'm almost. Okay, I mean the one, so I have to log in lecturer. Yeah, hi Sheila, hi Tengku. Dali, are you okay? Yeah, you're logging in now. Hi Sheila, hi Tengku. Are you able to listen to me? Okay, I've logged in to UFuture already, Harris. Okay, good. Your paper, can you see your paper? My paper, yeah, professional ethics. Yes. Just now I logged in already, then suddenly I went out, then now I have to re-enter again. Mm. Hold on. Can you see my screen? Sekejap, your screen kat mana ni? I see on the handphone lah. Okay. I'm sharing my screen. Can you see everything that I'm entering, you know? Okay. Yeah, I can see your screen, Hari. Okay, good. Sheila is pretty quiet. Hi, Sheila. Tak dengar kot. I think dia tak dengar. Hi, good morning. Hi, morning, morning. Hi, Sheila. UFuture. Yeah, okay. Kena sign in to UFuture, kan? Yes. Okay, all right. So you have the link, or you type in UFuture, then you will have the result coming up as UFuture UITM. I see, okay, hang on. Shaida, are you okay? Yeah, alhamdulillah, thank you. So are you able to log in into UFuture? Yes, I've logged in. Okay. I've lost, I can't remember how to do it, how to add on and so on. You have to brief me. Okay. Never mind. This time around, we are going to record everything and hopefully you can look it back. You know. You. Yeah. Where can we? Yeah, I put it in the YouTube. Easier. That would be great, Haris. Thank you. Ini dah very bad. Orang tua-tua belajar ni, I lupa je. It's okay. It's a learning curve. Sabar sikit dengan student-student you ni. Yeah. Kena sikit ni tau. Kena sabar sikit. Apa, it's okay. You can, since it is recorded, so you can always go back and you know. Recorded. Yeah, it is recorded. So I'll be putting it on YouTube. So it's only link for us lah, for us to share, for us to, you know, go in. It's not public. Okay. So otherwise, our student can hear. Ayah, like this one lah. Our lecturer. Tidak sih, lecturer tak pandai. Tapi in class you pretend that you are the most knowledgeable person, right? Oh, aku kau cakap kali nak John.
itu kena control macam depan student. Haris, yes. Once we go to you future, kita yes. pergi kepada apa? My MOOCs kan? There is two option, student or lecturer. So you press lecturer. Once you go yeah. into lecturer, it will show whatever papers that you are assigned to, or the one yes, that I've you, got, the one that I've we. I've got my courses and my MOOC. Yes, my yeah. MOOC is the one that we need to concentrate to. Okay, so we click on to the my MOOCs lah. Yes. So can I show you how it is? Okay. You can see here when I log in. So it goes straight to my courses, and within the my courses, we have my courses, which is only yeah. meant for UiTM students, mm. and my mm. MOOC is only is meant for the whole world. Okay. Any student coming from anywhere in the world. Okay. Okay. So if you. Soalan. Yes. How do I go out from your screen and go to my you future? Cina nak keluar daripada you punya screen ni. Okay, you since you are on phone, right? So what you can I'm do is on the laptop. I'm on the laptop. Oh, I see. I don't know how to go out from your screen. I'm viewing your screen fully. Viewing your screen. How do I go out and do my you future? Can anyone minimize tak boleh pun? Minimize tak boleh nak pergi YouTube. Kalau you buka tab kat atas, I think you can open you future, then you can go to board kan tab. Add new tab. Kat atas tadi there's a campur, button campur tu. Okay, ada tak? Kat atas tadi. Right at the top. Okay, dah. So there you open you future lah. You future okay. Then you log in. Boleh? Okay. Okay. Tengku Intan tak dengar. Allah. Open your mic. Sebab mula-mula hari tu kan, cik bagi tahu saya, kata saya tak apa sedap. So, hari ni saya sebab Twitter, dia nak review balik. Mula-mula dia dah spayau, lama-lama dia tidur. Okay. Hey. Bang, nak niat, Bang? Sorry, got COVID people coming for service. Right. Okay, everyone, okay? Okay. Okay. So, if you look at your, what do you call it, UFuture, then you will see your courses. Then here you see my courses, the one for ITM student and the one for international. So the one that we need to concentrate is the my MOOC, right? So you have papers. Now, so in order for us to learn how to do it, I think the best thing is for us to register the paper that has been completed. Can you go to setting? Can you see setting right there on the left side, and then you know, go down. There is a course and group. So ada nampak course and group tak? Ada. Then join course group. Group tak nampak. I ada edit course best, leave course. Go ada, to my register sebelum ni. Ada. Pergi ke my course. Tekan my course. Tekan ke my MOOC dulu. Dah tekan dah. I already dah dekat course summary tadi. Go down. Dia ada lagi kat bawah tu. Ni macam di looking at my screen tak? Nampak tak? Dia ada course group. Course group.
Dekat mana? Course setting? Dia dekat course setting eh? Ah, setting. Dalam bawah setting ada community, group dengan logout. Sekejap. Saya tak nampak lah Ari. So kat course group tu kita pergi join course ya Ari? Nak join si apa? Course group saya tak jumpa lah. Group group ada? Under course group. Tak ada ke? Group. Ni. Course group ada pun. Dia dalam tu ada join leave group ada tak? Join leave group. Leave course adalah? Leave course? Join group tak ada? Ayo. Join group tak ada? You share screen, your screen. Okay, sekejap. Dia bawah nama dia group eh? Dia bawah setting. You can look at my screen. Ada tak benda ni? You nampak tak? I tak ada nak buka screen you je. I cuba buka screen you. Mana screen you? Go back to the tab ke atas tu. Go to the tab atas. Tab atas tu. Mana dia? Kejap I nak cari apa? 545. Ya, 545. Law 545. Tak lupa macam mana screen you. I dah lost. Tekan you dekat PC kan, control tab control jangan lepas tu tekan tab. I tak jumpa you punya screen, dah hilang dah. Mana screen jap eh? I can't see your screen jap. Macam mana nak pergi ah? Macam mana nak pergi kat you punya screen? Tekan control tab tu, dia akan keluar macam ni. Dia ada banyak. Tekan control tab banyak kali. Control tab macam mana? Dekat mana? Dekat you punya keyboard. You're using handphone kan? I guna laptop. Okay, ada control. Ada key, control, tekan dengan lepas. Okay. And then ada tab tak? Tab. Tab ada? Kat atas tu, tekan sekali. Jangan lepas control. Dia akan jadi macam yang ni. So which? Jadilah. Sekarang you punya screen tu dia kecil sangat kat tepi sebelah kanan. I tak boleh besarkan. I tak tahu macam mana nak besarkan. Dia ada double click. You try double click. Okay, dah boleh. Tadi okay. Kat mana you tunjuk sekali, lagi sekali yang setting tu? Setting, community, course, join course. Sekejap, saya tak jumpa lah setting tu. Bawah. You buka balik first page yang tu? Ni first page. Ni dah first page lah. Dalam first page, you go down, scroll ke belah kanan ni. Sebelah kanan, belah kiri ni. Then you scroll down lagi. Sekejap, saya cuba lagi kali sekejap. Course summary. Bawah lagi. Dekat mana tadi? Setting, okey. Bawah pada setting ada apa? Ni, tengok screen. I tengah buka my punya ni, I nak tengok you punya sekali. I tak terti. Macam I buka I punya, apa tu hilang you punya? Tak apa. Okey, I dah nampak setting tu. Setting tu apa tu nak pergi mana? Bawah dia ada. Ada apa? Ada community, course group. Okey, I nak pergi yang mana? Course group. Course group okey. Lepas tu? Join course group, okey. Okey, search for law. Sekejap, check law 512. Check for law 512. Search. This one for everyone, you just type in law 512. 512 ke? Law siapa ni? Ni kita nak tengok kita punya sahabat Nur Arziah Bakar. Boleh. So semua type 512 eh? Law 512 semua type. So dia akan, bila search, dia akan keluar yang code ni. Convincing. Law of convincing. And then click that one. I punya tak keluar lagi.
You tekan 512, dia search, dia akan keluar kat sini. Kat bawah. Ada the blue one. Okay, lepas tu tekan dekat the blue one. The blue one. The one yang ada tangan tu. Okay. Dah. Alright. So, ada join and leave. Join. Tekan ada, dia ada pangkah, ada right. So, pangkah tu tekan, dia akan jadi right. Pangkah merah tu jadi right ke? Ah, dia akan jadi macam ni. What I'm, can you see my screen? Keluarkan, nanti orang potong. Right. So join. They once you have that green punya right kan? Yeah, symbol tu, then you already join lah. Oh. Sekejap. Okay. Tekan apa yang merah tadi? Merah tu tekan tak? Tekan yang merah. Tekan merah. Lepas tu dia jadi, bukan merah, dia jadi... Hijau. Hijau. Hijau, okey. Okey dah. Dah? Belum? Hijau. Dah, hijau tu just click kan, dia ada keluar-keluar hijau je cukup. Don't do have, kita tak payah buat benda lain. Hijau tu, okey. Okey, lepas hijau tu? Okey, pergi ke my course, atas sekali. My course sekejap. My course kat mana? My course lah yang kiri tu. Oh, kiri atas sekali. Sat. Alah hilang dia. Yeah, I went back to my course tu. Pergi dekat mana tadi Harish? My course. My course kat mana? Kat atas. Kat kiri. Dia belah kiri je. Jangan dia tengok tempat lain. Dia belah kiri. Atas. Tunjuk lagi sekali. Ni my course. Kalau buka terus dia keluar my course. My course je. Okay, pergi dekat my course. Okay. Then cari yang tadi tu 512. My course. Keluar apa pun? Dia yang 512 ada tak? Tak ada, saya tak keluar pun. Dia masih waiting. Okey, dah keluar dah. Okey. Click view. Okey. Okey. Boleh nampak semua? Boleh. Okey. So once you and you look at this, this is the one that Norazia completed, right? So okay, tengok kat MOOC dia. You press the MOOC, eh? Okay, you see this course summary and MOOC. There is a course summary, course description, transferable skills, course learning outcome. Kita nak tengok MOOC summary. So press the MOOC. Okay, MOOC summary. Yeah, we have to look at MOOC summary. Summary, okay. Looking at it. Yeah. So if you look at MOOC summary, then on the left panel, on the left panel yang kita ada course summary announcement tu, can you go to learning activities? Learning activities. Yes. Okay. And then activities. Activities. It will open. You have to wait. Yeah, keluar nama saya. Yeah. Nama kita keluar tu. Edit, delete. Is that the one? Dia keluar nama sendiri ya, Harish? Keluar nama kita. Keluar nama kita kan? Kalau nak keluar nama kita, tengok sebelah kanan, dia ada atas, bawa cursor ke atas, ada MOOC learning activities. Yes, ada. Okay. So, okay. Tak nampak. Kat mana? Kat atas. Atas ni. So you sepatutnya kena ada dua screen that you can see. The one that you click. Susah lah.
Sebab I bila buka I punya hilang. I punya waktu buka I punya buka tembuk cahaya. Suhaida. I punya. Suhaida. Yeah. You know what I'm doing. I am using my phone for the Google Meet and then you future I buka kat laptop. Ah, I think it's easier like that. That is even better. Tapi I tak ada, I kena download Zoom dulu. I kena download Zoom dulu. I don't have Zoom in my handphone. Dah, dia tak payah download Zoom. Dia terus link dia. You know, yeah, Hari saya set the link kan. You tekan the link kan. I dah tekan Fahad Harish punya meeting tu, dia tak boleh. Dia suruh download Zoom. Tak apa. Dia tak ada Zoom. Zoom dalam handphone dia kot. Tak apa. You just tekan je. Sekejap lagi kita masuk. Kita proceed. Then by then, you dah boleh dah. Sekejap, I download Zoom dululah dekat phone. Tak apa. Mana nak download tu? Nak download pun tak tahu. Pergi mana? Play Store. Ada play store. Dia. Relax. Guys, I guna handphone baru ni. I susah sikit. I tak pandai handphone baru. It's okay. Tak apa. Play store. What's play store? Okay, jumpa dah play store. Okay. Lepas tu cari apa? You click to the Play Store, lepas tu dia akan keluar lah. Search kat atas tu ada macam-macam counter tu kan. Zoom Meeting Apps. Tu. Zoom Meeting Apps. Zoom Meeting Apps. Macam tu. Cari tak in Zoom. Choice. Free Zoom video call tu. Yang tu. Free Zoom, okay. And for everyone else, Tengku and Nurul sahaja yang sign in. Can you sign in for Bankir punya login? Kena sign in sekarang ke Hanis? Nanti takut kita ter... apa tu? Tertekan. Takut nanti hilang. Nanti hilang. Tak apalah. Kemudian sign boleh tak? Ni, kalau you tengok, you have my screen kan? You boleh nampak my WhatsApp, my track system, my YouFuture. You can open a lot of tab. Nah, Riz, kita tak secekat kamu, takut nanti terhilang pula. Kita pun takut juga. Tak apa, hilang you just kata, I need to come in back again. Tak apa. Kenapa dia nak download? Dah download ke? Okay ke? Macam mana nak tahu dia dah download tulis Zoom Cloud Messaging, apa benda ni? So you click balik link yang I bagi tadi, just tekan balik and then it should be try. Dia kata dah download, tak tahulah dia download ke tak ni. Tu. Kak Ham duk masuk keluar kesian ke dia. Assalamualaikum Kak Ham. Are you okay? Tak boleh lah join meeting tu, tak boleh. You dah install tak Zoom tu? Zoom Cloud Meeting. Did you install that? View jap. Kak Ham okay? Zoom Cloud Meeting Ada tak? Dia kena app yang apa tu? Zoom Cloud Meeting. Something like that. Cloud Meeting jap. Hai Nurul. You angkat tangan. Anything? Dengar udah ke? Haa. Tak nampak lo ni angkat tangan. Saja je, boleh dengar udah tak ni? Boleh, good. Okay. Dah boleh masuk tak YouFuture? I dah boleh masuk YouFuture, cuma sebab sekarang ni dah masuk dekat phone sebab Zoom dia tadi dekat desktop dia tiba-tiba jadi gelap. So sekarang ni nak connect by phone. Dan yang YouFuture. Tak tahulah nak buat, tak jadi. So Aida. Ada dah lah. Yeah. So jadi dekat phone tu sekarang you tekan dia boleh keluar tak? Maksudnya keluar apa? Tak keluar yang kita punya screen, I punya screen ni. Tak ada.
Tak boleh masuk. Macam mana nak buat? Susahlah tengok laptop at the same time nak buat. But bila I tekan I punya, dia macam dia hilang. You punya pula, lepas tu nak cari balik pula. Yeah, that will be very hard. How to help you? The phone needs to be working. Otherwise, susah. Apa, you cannot see what we are doing, right? Try lagi. You download Zoom Cloud Meeting. Zoom Cloud Meeting. Kak Aida boleh keluar dulu group, lepas tu masuk balik. Keluar dulu. Keluar dulu. Ya, dia kena tak keluar pernah. Dulu. Tak, keluar yang dekat PC tu, keluar dulu, you tutup dulu and then you buka WhatsApp dekat phone, cari grup kita, cari link tu, tekan balik. Kalau dia dia boleh download dan keluar dulu. Keluar daripada PC dulu. Nak keluar. Ada kaedah tekan dia keluar. Exit semua benda pun boleh. Itu kat mana? Klik dekat screen kan. Dia kat atas meeting, kanan. Atas kanan. Mana dia? Hilang lah. Kita orang nampak muka Kak Hamsi ya. Hello. Little lah together, we all together. Ya, yeah, saya. Saya je. Mak dah nak atas. Hello. Hello. Hi. Anyone problem? Yang di edit kan, yang ni tu for you dan. Mana? Kak Ham kena masuk U Future. Yeah. Kena masuk U Future dekat sini. Ada link saya bagi ya. Ni sama kena kecil budak apa sah ni. Oh, ada next one. Okay, U Future. Masuk ke dalam ni ya, nampak screen saya kan? Lecturer. Tekan lecturer. Okay, once dah tekan, dah masuk, dia bagi password kan? Yang tu masuk gaji punya apa? Gaji punya password. Tak ingat punya tu hilang. Lalu saya password saya letak dalam buku. Kak Han boleh masuk? Sekejap. I try to masuk ni. Okay, log in. Bukalah log in salah tu. Yes. Ya, dah masuk U Future. Okay, dah masuk U Future. Pergi ke My Course. Yes. Bawah My Course tu. View ke. Pergi ke setting. Bawah. Belah kiri. Belah kiri ada bawah My Course tu, ada My Community, ada SUFO, ada KIFO, ada Blended Learning, LF dengan setting. Pergi ke setting. Tekan arrow tu. Ada course. Masuk ke course. Tekan course. Join course. Join course sini. Ini join group. Okay. Join course, join group lah. Oh, join group lah. Dia mesti ada join course dengan group. Dia tak ada you punya ada asing. Dia tak ada you punya ada join group. Dia ada join course and group. Ada join group je. Join group je? Okay, hentam je lah. Bila join group, dia ada search, ada tak nampak yang screen yang saya tunjuk ni sekarang? Ya. Tengok. Join course, Anji. Oh ni, okay, sekejap. Ayah saya nampak.
bari ganti tu ni on dah aku kena flow ke Honda ke itu bila dekat enter course name enter low 512 ni budak-budak ni kena benda ni pun ada masa asyik student tu asyik dia semua tu poli-poli tu mam semua dah ada pas my course tu lepas my course pergi setting saya buka kat phone tapi dia tak ada suara. Dalam dekat situ dia ada dia tekan dekat muka you ada show Aida kan. Lepas tu dia ada gambar video lepas tu audio. Tekan audio. Audio tu dia akan slash mega. Audio. Tak jumpa. Dia gambar, tekan gambar. Gambar muka you S di you punya S kot. So kalau S. Aku punya Redmi. Aku punya Redmi. Bukan phone. Dekat screen tu ada nama you kan. Mana dah hilang dah. Mana punya? Cuba nak pergi balik. Ini my course ke? My course. Join group. Join lagi boleh? Mak join group kat mana? Ni. Dekat setting ni. Dekat setting. Pergi kat bawah ada course group, join course group. Tekan. Tak boleh. Setting ni je start ni. Setting je ada arrow bawah tu tak ada. Arrow bawah atas, tolak lagi. Mesti ada. Arif, saya tak tahu ni kat mana aku punya. I dah masuk kat phone tapi I don't know where am I and I don't hear your voice. So you already in the ni apa orang panggil? Kalau you dah boleh bercakap dengan I, maksudnya you tengah masuk dalam sistem. You tengok dalam sistem. I bercakap ni I guna laptop. Oh okay. Get out from the laptop and then bila dalam phone tu dekat phone nama you keluar dengan gambar lah. Kalau you buka video dia keluar muka you. Tapi kalau you tekan muka you, dia akan keluar gambar video, gambar macam kamera and then sebelah kiri dia gambar microphone. So kalaulah dua-dua pangkah merah, maksudnya you tekan merah tu, pangkah tu, dia akan jadi biru. Dia akan nampaklah audio baru you boleh senang. Tapi saya punya gambar tu, okay, I punya dekat phone dia tulis Redmi saja. Lepas tu yang keluar dekat phone tu cuma tanda merah video je, tanda audionya tak ada. Maksudnya you dah boleh on cakap lah. Tak, maksudnya tanda audio tu tak ada langsung, dia tak ada langsung hijau ke merah ke, ada tanda tak ada video je. Dekat participant tu. Kejap. Dia macam ni tau, you nampak tak screen I sekarang? Nampak tak screen I? I tengok screen you melalui laptop. Okay, tak apa. Tengok screen I sekarang ni. Kak Ida ada. Kak Ida nampak tak? Ni, nampak tak start video apa? Start video dengan mute. Ni tak nampak tak? Nampak tak? Kat atas ni. Start video kat mana? Tak nampak. Kejap. Kak Ida? Kak Ida? Ya. Yeah. Kak Ida nampak headphone tak dekat bawah handphone tu? Headphone. Headphone tak ada. I buka dekat participant ni. Jangan untuk buka dekat participant. Okey lah. You ambil pesan ni. Bukan dekat participant. Dia keluar sikit. Dekat dia bawah. Dekat participant. Bawah. Dia bukan dekat participant. You have to go back to the main screen. Okay. Dekat main screen dia tak. Akan ada I dah dengar suara you dua. Memang betul lah, dah okey dah tu. I kena keluar dekat ni. Laptop. Yes. Keluar dekat daripada laptop. Tapi tak ada. Nanti tak ada apa lah. Kenapa nak keluar dari laptop ni? Aduh. Tutup je handphone tu. Ni laptop tu. On off. Saya tak boleh ke mana pun. My course. Macam mana Kak Ham? Akan buka my course, dah keluar lah. My course ni LAN 1 tu. Lepas tu? Bukan buka LAN 1, you buka yang course biasa. Main page.
Maksudnya main tekan page. My course. Ah, jangan tekan course you ke apa-apa ke, tekan my course ni. Dia keluar ni, ni tengok dekat screen ai. Tekan my course ni banyak kali. Jangan tekan benda lain. Tekan my course. Sahaja. Dah. Okey, turun bawah. Turun bawah ada setting tak? Ni ni, tengok screen saya. Setting. Setting, I pergi setting lah. Bila tekan setting dia ada bawah lagi. So tarik. Aduh. Dia ada bawah ni. Tak ada. Ni, dia ada ni. Dia ada bar ni. Tak nampak bar tu. Tu sampai bawah tak ada keluar yang bawah. Tak, dia ni dekat sini ada bar line. Tarik yang tu, tarik bawah. Nampak tak macam mana saya buat ni? Yelah, akak cuba. Tak ada bar line akak tarik dah. Tak ada pun. Ni, tepi ni, di antara hitam dengan tu ada tangan. Ni. Tarik bawah. Dia tak keluar kalau... Dia tak keluar. Akak dia jenuh tu, tarik bawah. Dia ada arrow lagi satu ni, tekan ni. Dia tak keluar. Okay, you share you punya screen. Nanti lagi. Okay, I share je. Mana nak share ni? Sekejap. Boleh tak share? Sekejap. Tekan share. Ni tak punya lah ni. Hello? Boleh tak share? Mana dia punya share? Tak nampak share ni? Dalam. Share. Okay. Share you punya screen. Post disabled participant screen share. Screen share, ha?